seramai 144,589 ahli telah memanfaatkan kemudahan pengeluaran simpanan daripada akaun sejahtera, dulunya dikenal sebagai akaun 2, bagi membeli insurans perlindungan hayat dan insurans penyakit kritikal di bawah program iLindung. Jumlah pengeluaran terlibat adalah sebanyak 44.2 juta ringgit sejak diperkenalkan pada Julai 2022 sehingga September 2024. Bermula Februari 2024 pula, KWSP telah menambah baik iLindung Fasa 2 di bawah Pelan Perlindungan Ahli di mana ahli KWSP boleh menggunakan simpanan dalam akaun sejahtera untuk membeli produk insurans konvensional dan takaful untuk perlindungan hayat dan insurans penyakit kritikal untuk ahli keluarga terdekat mereka.